dulu. Tak kunyit jenak baby. Strike. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kena lagi. Ada. Caru ni. Allah. Caru buang ikan. Kunyit jenak baby. Tu je. Tak pun. Sajun. Gerut-gerut ni. Ini dua yang ni. Tak ebek, tuna. Lebih pula budak dia. Kita senyum lah. Ada saya sikit-sikit baby. Cuncun lah. Sekali naik karang kan. Ini 3 minggu dah tuntut video dah ni. Boleh. Bulan satu punya video pun kau dah buang. Sedih aku. Tadi tengok JH member kan. Karang ah, karang ah. Karang. Keli-keli. Karang Afrika. Banyak lagu, punya sedap ah. Oh, ada ni. Ada njut-njut. Ada njut-njut. Lagu dah kena like dinner bhai. Sekarang ni caru kat sangkut ekor. Oh, teringat apa? Nampak. Ish. Lah. Ish, megahlah. Woi. Bunyi. Bunyi. Paksaan. Ui, tak ada pia. Tak rela dia. Ku tak rela. Eh, pul sini. Sini buat dia. Makan badan. Kamulah makan badan. Elah. Tiga layer kot. Alhamdulillah. Apa member tu tak tahu nak buat apa dah. Aku berserah. Berserah. Alhamdulillah. Yeah.
Mai nak asah. Jauh ni. Bukan kuat tu. Kau. Ye. Tak kata pinggang, tak kata pinggang. Ya. Ni, ni tangan pinggang. Tangan pinggang? Ah, tangan sini. Dah. Ha, buka, buka kuda. Kerau. Paham. Tak apa, tak apa. Layan. Kayu, kayu. Alhamdulillah rezeki. Tak naik lagi apa-apa. Aduh, ya Allah. Boleh tak? Tak nak macam jatuh. Kuda-kuda kaki. Ha? Kaki kuda sikit. Pam. Ambil tegok yang ambil kendok tadi. Kuda-kuda kaki. Ha? Kaki, kaki jendoh. Ha. Ha, pam. Tak apa kot. Ha. Ha, jendoh. Oh, yang tinggi sangat. Dengan tam lah. Dengan tinggi ingat. Oh, cukup. Dengan tinggi ingat. Kita punya lady angler tengah beraksi. Ah, dah sampai ni kan, tali kuning. Ah, dekat ah. Tali merah. Ah, dekat. Tali merah. Pada musina tu. Ah, tu putih tu. Talang, putih. Talang, talang. Talang. Talang, talang. Padu putih talang ni. Ya. Senek ya. Putih talang. Kan. Ya, talang. Ya, naik juga. Apa rasa? Oh, padu tu ni. Enggak. Semua juga kelapu. Balik pun tak mana. Nah, pegang. Kena dia pipi, pipi. Kau. Kanan dua. Dah. Dah.
tengah gulung dengan apa. Biarkan je. Nak potong kali tak? Eh, mana boleh. Ada sayang. Bismillah, bismillah. Hah, kita punya sipu pula. Ah, ini kapu. Wah. Ah, sipu kita naik kerapu. Panjang sikit kan? Mana tadi? Tuh, belakang, belakang. Bismillah, bismillah. Sipu kita. Tak biasa. Aduh. Bagi sepatah dua cakap. Kepada Nan, inilah ikannya. Nan juga yang dicari. Strike. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jangan kendor. Ikan kedua yang Alhamdulillah. Champion lah, champion. Champion. Terbaik makno. Banyaklah video dia, mana boleh. Ambil kat ha. Ada saya. Mana punya cik eh? Bukan. Oh, bukan. Ada. Shopee, Shopee, Shopee. Ada. Ada. Tak kena kan? Tak kena. Cincaru ni. Boleh. Tak kena kan? Tak kena, tak kena. Strike, double strike. Saya dah penat. Pusing macam lewat tu, jaru. Lewat tu, jaru. Jaru. Kita sampai. Bawa komplek dalam. Aku yang jatuh. Sabar kan. Aduh. Aduh. Oh, sipu kita strike lagi ya. Oh, kau senyum. Aduh, dah pernah ngantuk, hilang ngantuk. Caru ni dia. Aduh. Alu-alu sai ni. Mana bagi caru lah. Tego. Naik dulu. Dah naik ah. Merah. Ingatkan jenak. Tapi ha? Eh. Tepuk.
Haruan Tasik. Cerita ni apa? Haruan Tasik. Ha? Besar sikit macam ni. Dia ambil. Dia nak